di Borgonia. Jadi operasi bomba untuk mencari mangsa-mangsa bob karam kita mulakan seawal jam 8 pagi ini dengan penggunaan dua buah bot Kevlar bomba, iaitu satu daripada Balai Bomba dan Penyelamat Pontian dan satu lagi daripada Balai Bomba dan Penyelamat Mersing. Okey, dengan kekuatan anggota setakat ni seramai 22 anggota dan kita juga menggunakan tiga buah bot aluminium untuk mencari di pesisir pantai. Okey, jadi hasil daripada mesyuarat di pusat kawalan tempat kejadian kita pada pagi ini, yang jadi bomba zon pencarian ini telah dipecahkan kepada empat sektor, iaitu sektor A, sektor B, sektor C dan sektor D. Okey, jadi untuk sektor A seperti yang di dalam peta ni adalah di bawah tanggungjawab APMM, begitu juga dengan sektor B. Manakala kita jabatan bomba diberi tanggungjawab untuk mencari sekitar 2 batu nautika radius di sektor C, iaitu di timur laut pelabuhan Tanjung Pelepas. Manakala sektor D di pesisiran pantai adalah tanggungjawab pihak Jabatan Pertahanan Awam Malaysia dan juga bot aluminium daripada pihak bomba. Batu nautika ni daripada pelabuhan Tanjung Pelepas. Yes. Okey, operasi akan diteruskan sehingga jam 7 malam. Sehingga jam 7 malam.